Anjor lah, ngah kena cium mana? Tadi cuci hand lah. Bukan cuci hand yang jeng. Ini hand macam apa ni? Abu apa isar ada? Abu ada apa isar ada? Wah ni panah lu dek. Bawa papa lah. Oh, cobi tu aje. Abu siat pingat ti. Papa lah cobi hal lah. Eh, hutan ni apa hand ni susah. Ini ada apa sih ni, Oma? Facebook mah betul le, plus lah. Cik dia ni tesan ni, sajian ni tu cik. Kalau benar, sajian kalau benar macam itu tu, tapi kamera cetah ni, tina jauh ni, apa la jauh ni sebe. Mana? Abu liat mio ni, mana yang lu cene? Tu ciri la dia orang tahu ni biar sajian ni biar, perlu anak lu le. Nenek cai kacau la tu, lembu ni. Kalau benar ni ni lah sebe. Paisa, aku nak jauh tahun ni deh, tapi aku ingin sorang. Masa tu lah. Kusaran lah. Kusaran ni deh, tapi pakai hilabi, pakai hilabi. Mu mu ale BBU kitchen ni pakai hilabi. Sarang ni deh, nanti mui deh. Tuan apa pelak? Ati le sahaja ini. Ati ni nasi sahaja cuci le. Eh le? Ada buat ni yang ngaji tiba kan, weh mami semua mui kan. Setiap kan, eh sasa, kalau kau sasa, ni sambil mah, mui lu lah lah, biar biar cawi. Ini dah ino bumi aje baik, demi bumi demi bumi matang cian, lekai cikai jadi orang nenek tata. Ia dah pion li, ia dah. Ia ada. Sepuluh mu, nanti he amai cian pion lagi orang asyua. Apa sih le? Abu kau nenek siapa? Macam kau nenek siapa? Abu kau nenek siapa? Abu kau nenek, wah, perkara sana kini. Tu macam kau nenek bahasa macam siapa? Macam kau nenek tu macam cai lekong sah. Biru macam cai macam cai. Kau nenek. Eh, cetali ya kau nenek, cetali ya. Si macam siapa? Pai nama dia cepat. Cium kamera, cium dia biru. Hei, bagus. Kuat. Nenek terawal, nenek set. Kau. Hei. Pasti apa? Pasti apa? Lagi kalau ni, tenye mah, tahu kan cakap sengaja dong. Every day, eh. India restaurant. India restaurant itu. Eh, India ni ada macam tiri, ada lupa cakap ni. Tapi macam tu baru cakap tak cakap uli macam teh. Eh, tiri ame pin ni bu. Ame sayi thale pin. Eh. I leave go pula mahu ati ati umah fruit or vegetables. Tapi lo masak, mui lo tiri lo cak masak naik. Ngata suci teh, waktu ni mian yang pi ni masak. Patut juga, ni pia le, pia ni apa? Tu kelisa kau mami no, kuna nama, apa yang sa kau mai bau dia tu dia tinjau mah. Aku ambil saya untuk dia apa cerita macam kau ni ada sensi lah. Baik le, cakup yang dia mana? Ngacau yang bukan macam cerita, ada yang dia macam cerita, ngacau yang kian jadi itu macam cerita. Sana, kena ni mak, kami kena tanya lagi. Kita ni dah pinjam. Tua dah macam tua, kuat. Wah, dah ni pun buat awal lah, no. Kena kuda lu ni. Kau jadi, mana ya? Lainnya sah, mahir, mana tu? Birthday to you.
ตะเนงก็ไม่ใช่ไม่เป็ดกูปลาลูกกระซ้ากระซ้าอะหลูซูนี่เหรอเว้ยทีนี้เราเนี่ยใส่ไม่ก้องเสียชื่ออปูนี่แหละอเปนนี่ดิอเปนมาดิอเปนนี่ตั้วชาทาล่ะกูไม่ซื้อหงอเปลี่ยนล่ะเนาะ เงี้ยเช่นลาปูปีอะเงี้ยเปียวตีเอ้ยกรีฟฟูร์กาลีเจ้าแม่น้องจักรเลทาร์ดูนารีลงว่ามันซาอย่างเงี้ยกรีฟฟูร์กาสิบชิดเอ้ยเจ้ากัดติดชีอับเลทาร์ดูซาลูเนียอู้เนี่ยสิบชิดตีเอ้ยเนี่ยนอนนู่เอ้ยเนี่ยลาปูปีนะอากูเนี่ยมีตาจูเลยพี่อาเก้าจีปีวันสิปูปีมาเลย ไม่เอาเย็นเอาเสร็จไปเลยหรอกพี่มาต้องกลับมาซะจีซูเดมาร์กนะวันนั้นยินดีนะโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายทีวีดีโอลีโกดีน่ามาเป็นยันนักเพื่อนพี่ป้าอารมณ์เมย์จะมาไปกินพี่มาเจนซีเดมิอาเลนเอาเงินจ้าภาษีบ๊ายบาย